Alpha. B. Bravo. C. Charlie. D. Delta. E. Echo. F. Foxtrot. G. Golf. H. Hotel. I. India. J. Juliet. K. Kilo. L. Lima. M. Mike. N. November. O. Oscar. P. Papa. Q. Quebec. R. Romeo. S. Sierra. T. Tango. U. Uniform. V. Victor. W. Water. X. X-ray. Y. Yankee. Z. Zulu.